Mama. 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 Dadah. Ma. Dadah Dek Utu. Dadah Dek Utu. Dek Utu di mana nih? Senang ya? Dek Utu di mana nih? Dek Utu jalan-jalan. Di situ di The Blooms Garden ya. Di mana Dek Utu jalan-jalan? Senang. Bu ame-ame gimana? Bu ame-ame dulu. Bu ame-ame belalang kupu-kupu. Ih, bagus sekali, Dek. Dah.